Puasa apa itu? Itulah puasa Tarwiyah dan Arafah. Puasa Tarwiyah Arafah, Tarwiyah tanggal 8 Zulhijjah, sedangkan Arafah itu tanggal 9 Zulhijjah. Dalam hadis Nabi mengatakan, apa kata Nabi? Man shama yaumal Arafah, siapa yang puasa pada hari Arafah, ahtasibu 'ala Allah, Allah ampuni dosanya, sanatal lati qablah wa sanatal lati ba'dah, setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Orang yang berpuasa Arafah, Allah ampuni setahun yang lalu, setahun yang akan datang. Itu untungnya awak puasa Arafah. Jadi kalau awak puasa Arafah tiap tahun, tak ada peluang dosa dak awak. Tu Nabi mengatakan ni, orang yang puasa Arafah, Allah ampuni dosanya setahun yang lalu, setahun yang akan datang. Memang puasa yang diampuni di situ tu puasa dosa kecil. Kalau dosa godang memang tobat ubeknya. Kalau dosa kecil Allah ampuni setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Tapi kalau lah banyak dosa kecil lah Allah ampuni, tak ada dosa dia, tentu dosa godang kita diambil seketik-seketik dari Allah Ta'ala. Nabi memperjelas di sana, man shama yaumal Arafah, siapa yang puasa hari Arafah. Maka hari Nabi mengatakan hari Arafah, apakah itu harus bersamaan dengan orang yang sedang wukuf di Arafah? Maka kata ulama, Arafah itu Arafat. Ada dua Arafah. Satu Arafah zaman, yang satu Arafah makan namanya. Arafah zaman ko namanya Arafah waktu. Hari, bulan, tanggal, jam ko waktu, ko zaman namanya. Sedangkan Arafah makan, ikut cik tempat katanya. Tak boleh berubah-ubah. Di mana Arafah makan? Ni orang tempat orang wukuf di Arafah. Tu namanya Arafah makan. Arti makan tu bahasa Arab artinya tempat. Ikut tak boleh dirubah-ubah. Maka tak bisa dipindahkan Arafah tu ke Indonesia, tak bisa. Dipindahkan Arafah tu ke India, tak bisa. Dipindahkan Arafah tu ke Madinah, tak bisa. Yang tak bisa dipindahkan tu Arafah tempat. Jadi ada dua Arafah. Ada Arafah waktu, ada Arafah tempat. Nabi mengatakan, siapa yang puasa pada hari Arafah, maka Allah ampuni dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Dimaksud dari Nabi, kok Arafah makan tempatkah atau Arafah waktu? Tak payah dah bapak ni ya. Mengulang balik. Arafah ada dua. Ulama membagi dua. Ada Arafah tempat, makan dalam bahasa Arabnya. Ada Arafah zaman, waktu. Arafah tempat, kau tempat cik aja, tak bisa diubah-ubah kau dah. Ni orang tempat orang wukuf di Padang Arafah, di Makkah tempatnya. Sedangkan Arafah zaman, kau waktu. Hari, tanggal, jam, tu zaman nama tu waktu. Nabi mengatakan, kata Nabi, siapa yang puasa pada hari Arafah, maka Allah ampuni dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Dimaksud Nabi, kok orang yang puasa di tempat Arafah kok atau di waktu Arafah? Waktu Arafah, bukan di tempat. Selesai masalah. Jadi orang yang berpuasa Arafah tidak mesti dia harus bersamaan dengan orang yang wukuf di Arafah. Karena berbeda. Ikut Arafah makan, ikut Arafah zaman. Nah, gitu. Cik lain. Ikut orang Indonesia lebih dulu waktu dibandingkan dengan Saudi. Mestinya Indonesia terlebih dahulu. Kanlah disabian de orang yang sidang isbat hilal ru'yah. Saudi tu, Saudi Arabia, Mekah, itu sebelah mana di awak Indonesia?
Sebelah timur ke sebelah utara, sebelah selatan atau sebelah barat? Barat kan? Awak mau dok semayang aduk ke barat. Tan Saudi, Mekah di situ letaknya. Bulan itu timbul ketika matahari terbenam. Matahari terbenam di mana? Barat. Di falak, orang Saudi bisa jadi hilal sudah nampak oleh mereka, dan itu tinggi karenanya sebelah barat awak, sedangkan awak baru muncul karenanya lebih dokek ke situ, karenanya bagian barat. Makanya hilal di mereka hari Sabtu itulah tinggi, lah melewati 5 darjat. Sedangkan di Indonesia alun sampai derajat hari Sabtu tu dah. Makanya belum mencukupi kita untuk solat Aidul Fitri di hari Sabtu menurut hitungan ilmu falak ru'yah. Itunya. Tapi jamnya punya bisa nyampe awak sampai jam lebih dulu. Jam menghitung matahari terbit. Kalau matahari terbit mana dulu awak padanya? Dulu awak di matahari terbit di mana? Timur. Daya awak terbit matahari itu bukainya. Gitu ha. Lek ngerti ni ya. Ngerti nak ngerti lah iyon aja lah pokok ayah yo ayah hat alat dia tu. Tu di bai hujah kau orang tu. Kalau lainnya nyado tu sampai tadi ada je menyebutkan masih ada je itu berbantah antara jemaah je pengurus. Pengurus bakoko yo nyonya pengurus jakoko ai Sabtu ayo nya pengurus nya jamaah minggu nya jamaah ai ahad lain ndak borang ayo ahad tu dah nyenyo lah nya pengurus ko nampak pengurus ko nak koncang kecepek ayo je nampak ya nya jamaah ko masjid ko di dulu lah ikut umum masjid ko nak masjid Muhammadiyah ndak masjid NU nak masjid apa-apa masjid ko masjid umum orang umum mai ikut ke MUI mai ikut ke pemerintahnya jamaah. Apanya pengurus selama ko yang mengurus masjid ko kami apanya kami lah nyenyalah. Tu kunci Inggeris pengurus tu. Nak kita ikut ulil amri, kita ikut pemerintah. Walaupun pelang pemerintahnya orang Malaysia apa segala macam ndak kan orang ahlinya di dalam itu tu. Orang ahli ilmu falak di dalamnya tu. Bertanggungjawab orang tu di MUI itu tu bukan asal bercakap aja itu ulama-ulama besar di dalamnya itu. Gitu dia. Jadi tak mesti harus bertepatan kita berpuasa Arafah dengan orang wukuf di Arafah. Bisa saja mereka wukuf di Arafah hari Jumat, awak puasa Arafah baru di hari Sabtu. Dalil yang ketiga diistilahkan oleh ulama fikih dengan ikhtilaful matali'. Ikhtilaful matali' ni berbeda awal terbit matahari, bisa berbeda awal rayo. Makanya Nabi pernah Nabi berbeda orang di Syam Syria lah ayo Nabi di Madinah ulun ayo leh pernah terjadi Nabi duit bau nak ada dipermasalahkan kenapa ikhtilaful matali' kini mudah-mudahan bapak tu berdebat nyojenyo awak ko sodo awak meniru ke Mekah kecilnya lah jak cik semayang aja lah nyenyo lah apa-apa debat tadi pagi sambil makan lontong lah. Tak ada ayat jo hadis menyuruh awak meniru Mekah tu tak ada. Tak ada. Cuba cari ayatnya, hadisnya. Tak ada. Yang disuruh awak cuma menghadap kiblat ke arah Kaabah. Bukan meniru orang Arab dah. Tak ada di hadis Nabi. Nabi menyuruh tirulah orang-orang ahli Makkah. Tak ada. Dia apa? Karena di Mekah ada Abu Jahal, Abu Lahab. Sama dia awak kau ada jo Abu Syanu tu kan. Jadi oleh kerana itu tidak ada dalil kita mengikut kepada Makkah, kepada Madinah karena ikhtilaful matali'. Ikhtilaful matali' itu berbeda awal timbul terbenamnya matahari, berbeda awal daripada kita berpuasa. Tapi alhamdulillah nampak dari sisi ilmu falaknya Asia nampaknya sepakat hari Ahad. Malaysia, Brunei sepakat hari Ahad. Ya, betul kajian orang kita itu luar biasa. Perlu kita ikuti. Maka oleh kerana itu
kita tetap mengikut kepada kapal nanggodang saja. Mana kapal nanggodang? Pemerintah. Itu nilai kita supaya kita selamat. Jadi amalan kita dalam Hijriah ni, dalam 10 awal bulan Zulhijjah ni puasa. Jangan sampai nak berpuasa. Puasa tarwiyah, kalau nak hari Arafah puasa. Tanggal 9 hari Sabtu. Kata Nabi, siapa yang berpuasa hari Arafah, Allah ampuni dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Yang terakhir barulah ibadah itu yang disebut dengan udhiyah, kurban. Kurbanlah siap kita bahas di hari sebelumnya, di bulan yang lalu. Tapi inti daripada kurban itu adalah udhiyah, disembelih. Udhiyah tak boleh dihadiahkan. Wak balik kambing, wak hadiah ke orang kambing cakap, ndak disembelih no, ndak sah. Alun disebut dengan kurban. Kurban tu baru disebut dengan kurban ketika sudah di udhiyah. Iraqatid dam. Iraqatid dam tu meneteskan darah. Ketika darah menetes ke bumi tu, itulah yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala di tanggal 10 Zulhijjah. Maka dipertegas, sembelihlah onta. Nak bisa, sembelihlah sapi. Nak bisa, sembelihlah kambing. Nak bisa, apanya imam bajuri? Walau kana min dujajatin au jin, sembelihlah ayam jantan. Nak piti untuk beli ayam jantan 150,000. Boleh ayam jantan ke pasau, sembelihnya di tanggal 10 Zulhijjah. Itu yang paling elok amalan di sisi Allah, kecek Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bawah itu nak ada oleh talu ayam, tak ada oleh disambut ini situ lah dah. Ni orang awak kan bertanya, kau tak bisa talu ayam bagainya. Kalau awak sabit bisa talu ayamnya, nak talu puyuh bagainya nyo bekok lah no. Nak talu puyuh bagainya nyo sudah tu bekok lah. Ujung-ujung tak jadi nak beramal. Menyambut lagi. Itulah amalan kita. Jadi kini ko waktu mulia. Ada beberapa hari lagi waktu mulia. Khamis, Jumaat, Sabtu. Ni waktu mulia. Dapat kita puasa Jumaat, Sabtu. Hari Tarwiyah dengan hari Arafah. Tak bisa Jumaat, Sabtu, cik Sabtu saja jadilah. Berpuasalah kita di hari Arafah. Hadza wabillahi at-taufiq. Wallahu a'lam bishawab. Ada pertanyaan silakan. Nah, itu masalah. Jadi Indonesia tercopeknya hari Arafah. Mai kuih ke mananya gini tu haid. Tentu ya, tapi ayo cepet kurban. Ya, jadi ada itu. Jadi dan tak ada nyala. Dan puasa Arafah dan hari Jumaat nyala. Ayo dan hari Ahad nyala. Berarti angku sembahyang ayo tanggal 11 Zulhijjah berarti itu nyaman. Ada tadi tu subuh tadi tu. Tak ada zat dan puasa Arafah dan tetap dan hari Jumaatnya. Menurut dan puasa Arafah tu memang orang wukuf di Arafah. Menurut angkunya malah hadisnya malah tak ada je itu Nabi Sayyidah Aisyah pernah nak berpuasa sedang di Arafah. Tapi dan sembahyang ayo yakin dari Ahadnya nyala. Berarti angku sembahyang ayo di tanggal 11 Zulhijjah tu. Sembahyang ayo tak boleh sembahyang ayo tanggal 11 Zulhijjah. Hanya kadang orang awak kau kan kadang beragama berakal-akali. Tak suasa termakan nak berbuat. Ini tak bertinggan. Mana lo bisa ini? Islam itu ya'kal wa la yu'kal alaih. Islam tu masuk akal tapi tak bisa diakal-akali, tak boleh. Tak boleh diakal-akali. Kondiok tu halalnya ustaz. Karena awak memeliharanya. Awak buat kandang di belakang rumah, awak buat nyumpui, awak buat makanan. Yang haram tu kalau kondiok tu diimbun ustaz, di hutannya tu bakal akali nama. Atau nama kondiok yang ku tu nang kau dia tetap haram je hukum ni. Nak sakamar, nak sabantal kamu apanya sadulang semua makan aja kau dia tu. Nan nama kau dia tetap haram. Ndak le kau dia kandang kau dia imbo dah. Kini tu ada tu profesor tu yang celeng apa? Celang. Yang celeng tu yang haram Pak Ustaz katanya. Yang babi tu halal katanya. Maka si Pak Prof macam mana? Babi itu yang diternak katanya. Yang celeng itu yang lepas di hutan, itu yang najis makanannya katanya. Bangkai, taiknya yang dia. Tapi kalau yang babi itu halal, itu di belakang sama kayak kita ternak kambing gitu. Itu coba akal-akali dek profesor.
Ketika ini tu tinggi, galau tinggi, tapi bang apanya aka singkit. Tak tambah cerdik tapi tambah bongak. Mahasiswa-mahasiswa yang bau-bau di kampung pergi ke kota bau kuliah. Macam ni tu pun tentu dah tu. Caklah besok dan pulang dan tangkuk babi dan makan lusuknya nyala. Itu dia tu. Itu ada istilah ondang babi tu. Jadi bahaya. Islam tu masuk akal tapi jangan diakal-akali. Diakal-akali tak boleh. Bahaya Islam kalau diakal-akali. Rusak Islam kalau dibuat, dipaksakan, diakal-akali, rusak Islam. Rusak. Islam tu rusak kalau diakal-akali, rusak dia. Ya, khamar tu bulianya nyanyi asal jangan sampai mabuknya nyalah. Dan tak bulia tu kan mausak. Mausak tu kan kalau lah mabuknya nyalah. Kalau setaguk, dua taguk tu tak apa tu dunia. Fresh badan wak mata nak ngantuk dia nyalah. Tu nya cuba mengakal-akalin. Padahal jale tu dalam kaedah apanya wa qaliluhu wa katsiruhu sawa. Sama. Mana tu contoh di khamar tu terletak anu. Nombor setitik mana masuk tetap haram. Mana bata minal haram fannaru aula bih. Kalau yang daging yang tumbuh daripada yang haram, neraka yang layak tempat untuknya. Bukan masalah mabuk tak mabuk. Masalah najis airnya tu nak boleh, khamarnya tu nak boleh. Kau banyak gini kau Pak. Profesor-profesor diistilahkan dengan liberal. Banyak masuk ke kampus-kampus liberal. Lawannya kaminan dari Timur Tengah. Kau lawan dengannya. Karena dari Sorbonne, dari Kanada, dari Eropah tamatnya. Yang ngaji hadis ke Eropah, ngaji tafsir ke Eropah. Awak ngaji hadis ke Timur Tengah. Jadi ketika ditanya di media, mu ngomong-ngomong tu, Pak Prof, izin Pak Prof, kenapa Bapak belajar fikih, belajar tafsir ke Eropah Pak? Kenapa tidak ke Arab Pak? Apanya profesor tu? Ya profesor tu, Islam itu memang dilahirkan di Arab, tapi Islam itu diamalkan oleh orang Eropah. Kan bongak profesor itu. Mencari makanan halal, mana senang mencari di Arab pada di Eropah? Jangan kan ke Eropah, ke Singapura aja lah payah mencari Thailand, lah payah mencari makanan halal. Kalau di Arab, senang, manalah rumah makan wak masuki halal lo. Payah ke Arab. Pergilah ke Mesir, pergi ke Makkah, pergi ke Madinah, ke mana aja lah daerah Arab. Masuki rumah makan halal itu. Mungkinlah orang Eropah lebih mengamalkan syariat dibandingkan orang Arab. Enggak aja namun. Tu banyak gini. Orang dan cenceniko kau dipelihara kau. Untuk apa? Untuk merusak awak Islam. Tu makanya tak bisa kampus tu nak maju di situ. Kadang tak patah hatinya nak maju di kampus. Tak samatlah keluar lah. Keluar lah boleh di kampus maju. Siapa tu memang perluin dan profesor-profesor apa ke lah. Sabar je lawak di dalam. Kami alumni Timur Tengah tu lah yang ngacuk bantu antuk juga tu. Cina babi je kau. Sudah tu tentang azab kubur bau-bau kau. Nak percaya dah. Nyanyi ke mahasiswa, percaya ke lain azab kubur tu lain alai tu doanya je lah. Untuk supaya nyuruh kalian rajin semayang je tu nyanyi je lah. Kalau you lain azab kubur tu mana buktinya je. Minta bukti ya. Jawab dia mahasiswanya. Minta bukti bapaknya. Tunggu paknya kejap lainnya. Nak lama mati apa azab apa nunggu kubur tu je lah. Itu nak perlu bukti tu tu. Itu perlu iman itu tu. Iman jangan tanya bukti lah. Cuma Abu Jahal Abu Lahab apa kau. Nabi Muhammad pergi Isra Mi'raj ke langit, turun ke bawah. Abu Jahal Abu Lahab minta bukti mana barang langit nang ku bawa tu nyanyilah. Nabi nak membuat itu cik. Abu Bakar langsung percaya. Lebih daripada itu aku percaya yang Muhammad kata Abu Bakar. Maka Abu Bakar tu siddiq, tasdik, tak goyang seketik di hatinya tu. Abu Jahal Abu Lahab minta bukti je tu. Dia apa tu? Dia iman yang tak ada. Itu dia. Jadi Islam tu masuk akal tapi tak boleh kita mengakal-akali. Baik. Silakan. Ngapa gajah? Daun ganja. Ganja diharamkan. Nak dapat dan bodoh, nak terbaca dan bodoh tu dah.
untuk medis. Kalau untuk medis dalam mazhab Hanafi perkara yang haram boleh. Boleh kalau perkara yang haram untuk jadikan obat boleh. Tapi kan itu kan harus dijaga. Jadi undang-undang. Ndak amu dah sakit poi mencari ganja ke belakang rumah. Tenan ganja tak saudara sekolah. Tentu harus dijaga oleh undang-undang kan. Sama halnya dengan dalam mazhab Hanafi boleh berobat kepada yang haram, boleh dalam mazhab Hanafi. Dalam mazhab Syafi'i tidak. Dalam mazhab Syafi'i mesti harus berobat kepada yang suci. Tapi dalam mazhab Hanafi boleh. Contoh meminum kancing biak unta, kan najis tu. Di mazhab Hanafi boleh kalau itu untuk jadi ubat. Tapi di mazhab Syafi'i tetap tidak. Mazhab Syafi'i agak ketat dalam masalah pengobatan itu mesti harus dari yang suci, tak boleh daripada yang haram. Baik, ada yang lain? Silakan. Ambo yang ambo dapat di hadis Nabi itu istau, kan itu ucapan Nabi, istau tarasu wa'tadilu, yang merapekkan antara katif bil katif, kidam bil kidam, itu nak perintah Nabi. Tumit dengan tumit, bahu dengan bahu, itu bukan perintah Nabi, tapi sahabat yang melakukan itu yang disuruh dari Rasulullah. Jadi kecil sahabat, kami disuruh dari Nabi untuk merapikan, meluruskan saf. Kemudian kami mengadu antara tumit kami dengan tumit, kemudian antara katif dengan katif, bahu dengan bahu. Begitu. Jadi ukuran rapat itu apakah mesti dia bersentuhan? Tidak. Tidak mesti harus bersentuhan. Ya, ukuran rapat di kita lah. Tak bisa orang togak di situ, itulah rapat berarti itu. Tak bisa itu tu diisi oleh sesuatu, itulah rapat namanya itu. Ada sebagian ulama mencoba mensyarahkan tidak kurang daripada, tidak lebih daripada 4 jari. 4 jari gitu. Kalau lebih daripada 4 jari, itulah renggang namanya itu. Karena diseolahkan oleh Rasulullah lalunya anak kambing, kan begitu. Setan lewat di antara saf kalian seperti lewatnya anak kambing. Anak kambing kan lumayan godang. Makanya diukur dengan 4 jari tadi. Jangan lebih daripada 4 jari. Cuma masyaikh kita memang banyak mengamalkan yang rapat itu memang bergeser antara tumit dengan tumit, bahu dengan bahu. Cuman bahu yang tinggi juga ngonda kan tak bisa. Apa boleh cara? Pakai kursi saja kau menyambungkan bahu. Jadi sekira-kira nyaman kita solat di situ intinya. Nya kadang ada orang alergi, orang bagai nak niup kaki disinggung, berarti jangan dikojau je leh. Ikut je kojau je bola sekali, beti jak je. Mengangkang semayang nanti awak nak niur dah goli wak kaki wak ke tersinggung juga, jangan kan orang lain juang rumah pun nak niur kaki wak tersinggung dah. Cek kakinya kalau itu tu lainnya, cek kaki je nak niurnya. Kaki bagi kononnya kaki lah keteannya wak lah dah. Goli wak bersinggung kaki je kaki dah, apalagi dalam semayang hilang khusyuk kita dalam semayang, bersinggung kaki je kaki tu dah. Jadi bagaimana tergantung kepada maslahah saja. Tapi jangan lewat daripada 4 jari cakap. Itu. Nabi menyebut anak kambing cakapnya kan. Kau nak kabur pula kan lewat situ pula. Jarang tu. Tak boleh. Yang ada di hadis Nabi itu salat berdiri. Ya, hadis pertama
antara jarak kaki Nabi jo kaki ala shibran kata. Shibran tu sejengkal antara kaki jo kaki. Ko sejengkal paling kuat. Tak boleh ceniko dah. Sejengkal. Kau tengok sejengkal antara kaki jo kaki. Pokoknya Nabi tu kalau ditengok Nabi tu semayang indah. Indah bono Nabi tu semayang. Di mana letak kaki di situ letak bahu. Kan ancak. Tapi kalau ceniko nak ancak ke ancak nampak bapak ceniko. Ancak tu dah. Jadi di hadis tu shibran. Ada yang dalam satu hadis lagi bukan shibran. Dalam hadis dalam Ghayatul Bayan Syarah Zubat Ibn Ruslan ada tu. Genggam gempalan ke apa Ustaz? 2 gempalan. Gitu dia. Ambil lupa bunyi hadisnya. Dalam Ghayatul Bayan ada tu Syarah Zubat Ibn Ruslan Imam Syahabuddin Ramli. Antara kaki-kaki 2 gempal. Ambil lupa berbahasa hadisnya. Tu tanya. Okeylah gempal awak kocik awak pakai gempal orang Arab kau tambah 3. Ikut dia punya nak licin ikut bonong dah. Pokoknya Nabi itu semayang indah. Kenapa indahnya tu kira-kira tu? Memandang Nabi sedang semayang, tiba keinginan awak ingin semayang. Saking indahnya Nabi itu semayang. Tapi kalau cakap macam ni kau pula leh. Nak semangat orang semayang dah. Nak semangat dah. Dan itu kini lo baunya. Kini lo lebih orang nak semayang macam ni kan. Kaki ngangkang nah. Angkat tangan macam ni kau pula tanya ni. Di dalam hadis di dalam kitab Muwatta Imam Malik sepakat ulama mengangkat tangan ketika takbiratul ihram itu sunnah. Sepakat ulama dalam kitab Muwatta. Bahkan Syekh Zakaria Kan-Nahlawi dalam Aujazul Masalik jelas mengatakan, Imam Daud Az-Zahiri mengatakan wajib hukumnya mengangkat tangan. Mengangkat tangan kau memang mengangkat hadisnya sahih. Nabi ketika mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, ibham ko jempol Nabi itu menyentuh ala syahmatih. Syahmatih itu daun telinga. Cini menghadap ke arah kiblat ikut jeniko. Itu hadisnya kuat sahih disepakati oleh ulama. De apa hikmahnya awak mangkek tangan ketika takbiratul ihram? Nyuruh dek Nabi mangkek tangan ketika takbiratul ihram. Kata Imam Zakaria Kan-Nahlawi dalam Aujazul Masalik, rupanya dulu di Mekah tu orang ko semayang tapi berhala ko potong masih dibok je dia dibuat ketiak lotang dah. Tengok ceklah kitab tu Aujazul Masalik 15 jilid kitab tu. Lotang dia dah, solang dia. Jadi Nabi nampak dia Nabi. Makanya orang kafir Quraisy baru taubat semayang. Kalau lotang je kok patung jadi ketikanya semayang kata anu tanya macam itu kau tak lope dah. Maka curiga je awak ke kawan-kawan semayang dan ceniko buka ketiak Muhajirin ada nampak demo tadi beberapa orang semayang ceniko Jangan ada itu di ketiak tu. Makanya Nabi idza ftataha shalah fakabbara warfa. Kata Nabi apabila kalian salat mulailah dengan takbir Allahu Akbar, angkat tangan. Pas diangkat macam tu abi berjatun sodo berhala-berhala orang. Maka curiga aja orang ala semayang ceniko, pula lain. Ikut sunah mana ni ikut sunah katanya. Nak sunnah tu sunnah. Kami dulu sunnah cik kampung kami tu. Nak sunnah tu tu. Jadi sunnah Nabi tu joleh angkat tangannya Nabi. Hadapkan arah kiblat syahmatih telinga. Joleh di hadis Nabi SAW. Pokoknya Nabi tu solat indah. Ka'annahu ketika seolah-olah kalau kita melihat Nabi salat, awak langsung ingin semayang. Berapa indahnya tu kira-kira tu. Tak menakutkan, bukan seram. Kau menengok orang semayang tu takut menengok. Dan ngangkang beku pas sujud cuma nak menangkuk anak orang. Tahu dia indah Rasulullah SAW.
Maka Nabi mengatakan sallu kama raaitumuni usolli, salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Artinya apa ji? Hadza wabillahi at-taufiq. Itulah kajian kita. Mudah-mudahan bermanfaat. Tiap. Fadilah ya. Fadilahnya kalau dalam hadis dalam hadis sahih yang dijelaskan cuman fadilah hari Arafah. Kalau hari Tarwiyah tidak ada disebutkan dalam hadis yang kuat, tapi dalam hadis dhaif ada. Dalam hadis dhaif ada disebutkan fadilah keutamaan puasa hari Tarwiyah. Dalam kitab Nuzhatul Majalis fi Naqaif Nafais. Orang yang puasa hari Tarwiyah samanya berpuasa dalam keadaan haji. Tapi yang untuk hadisnya kuat tidak ada dah. Yang kuat hadisnya cuman puasa Arafah. Fadilahnya maksudnya kalau puasa Tarwiyah tu ada puasa Tarwiyah, tapi keuntungan dan fadilahnya yang cenderung Arafah tadi cuman puasa Arafah yang kuat hadisnya. Jadi kata Nabi, siapa puasa Arafah, Allah ampuni dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Itu dia. Baik, itulah kajian kita. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berkahi. Enggak. Kalau dalam Imam Ahmad bin Hanbal mengikut kepada ahli mubtadi' itu haram hukum, tak boleh dah menurut mazhab Hanbali. Kalau menurut mazhab awak Syafi'i makruh. Makruh sah sembahyang awak, tapi makruh hukum awak mengikut gini. Kalau ada imam yang lain cak imam yang lain aja. Menggepal tangan tu hadisnya palsu tu, maudhu'. Imam Ibn Hajar mengatakan dalam Talkhisul Habir itu. Imam Nawawi juga mengatakan itu. Hadis la aslalah. Tidak ada hadis mengenai tentang mengepal tangan bangkit daripada sujud. Kawan-kawan kita kan mengatasnamakan sunnah, rupa terjebak di hadis palsu. Hadis palsu haram kita mengamalkan, tidak boleh. Nabi bangkit dari rukuk, dari sujud, tetap tangan dalam posisi seperti itu. Tak ada Nabi seperti itu. Dan dulu orang dari duluan nenek-nenek awak semayang lah, datuk-datuk ada semayang cenikor. Nah lain dah. Kini aja yang semayang macam ni kau. Jadi tidak, hadisnya palsu. Hadisnya maudhu'. Imam Nawawi mengomentari hadisnya, Imam Ibn Hajar mengomentari hadis palsu. Hukum beramal dengan hadis palsu haram. Itu mengada-ngada cita Nabi padahal Nabi nak membuat. Tak boleh. Baik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم بارك لنا في أولادنا وذريتنا واحفظهم ولا تدرهم وفقنا وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.